Guys, welcome back to the channel. Guys, sambal ini apa video ni? Chal love marriage or arranged marriage. Guys, sambal ini choi camp orang college choi camp orang. Guys, ada lah main karya. Nama kita ini, amma kita ipam 10k subscribers. Guys, sambal college support arna amma 10k subscribers aja. Orang nama ini kita bayi apa ni atau? Guys, amma kita lag agan dulu. Nama kita neer, amma kita open juga. Okay. Guys, amma kita ini video ni chal arranged marriage jangan love marriage jangan. Ni arranged marriage. Okay, guys, sambal amma kita neer video ni kita. Orang arrange marriage jangan, orang love marriage jangan. Love marriage jangan dekat, parang kat mana? Love marriage istana mana? Okay, ini korang. Love marriage jangan istana, arrange marriage jangan. No kan, marriage sahaja yang oki. Marriage sahaja yang oki. Okay. Life sili arrange marriage jangan istana, love marriage jangan istana. Love marriage. Anda kat mana? Andal, kurus. Andal? Nila. Samae edte, ini samae edte tentu ada. Samae edte tentu. Samae je, aku rendal tu. Anggota orang yang kanan kanan terhadir. Jadi ni apa yang dah arrange marriage atau love marriage? Arrange marriage. Jadi anggennya ni konfusi. Malay, sahaja ni pelak love marriage ni arrange berarti pun mikir pun fail ke apa ni ada pun chance. Betul ni mana? End beri nanti arrange tenne. Marriage itu anak itu tenne mana? Betul mana biru ni pun. Orang orang love marriage. Orang orang love marriage. Orang orang kita anggennya tu. Si arrange marriage orang orang betul. Anggennya love marriage korang tu combination. Okay. Oh. Ini mana biru? Tenme. Tenme, apa nama? Adar. Ada life ini arrange marriage jangan ista, love marriage jangan ista. Love marriage. Love marriage. Ni ni ko? Kyo. Love kah arrange? Ini cak, endo ti love marriage perang karno. Allah cara, perang puruogo ni cak tu dikiri, sondasta peragaan yang pelan aja. Hey, ni dia perai tu love marriage cik. No. Macca, nama lepok, orang orang manusia kita ni lo, ada tu, ni aku pernah tu semua tu ni allah beran na. Ipan, nama lor ada snake mana cila, abar ada kucjo, korum, elah months lagi, perspera understanding lan lo buat. Ipan, mana lor dijivi ke alpa lo, nama lor love marriage terbalun. Entah macam ni. Hello, berapa berana? Berapa? Harum al. Okay, life ni love marriage ano, atau arrange marriage ano, isto? Ini ke love marriage ano? Macam mana? Ini cila love kam arrange. Berapa? Love marriage. Love marriage jenda. Karena partner nak kurlu, ada orang arrange itu kali anak kerjanya lelal. Ah, kerjanya lelal. Ah, aduh unda. Okay, thank you. Bro, ni life sili. Arrange marriage anu ista, love marriage anu ista. Yang kira anda elok pun. Anda elok plan apa orang kerana? Anggeran ni. Ini tu mila. Kita elok better ame. Okay. Okay, thank you. Mana biri? Malika. Biru. Naya. Okay, life sili love marriage anu ista, arrange marriage anu. Love marriage ista. Mana anda orang kerana? Love marriage, leh, ala yang kita macam manusia kita, alih alih. Alih alih. Mana alih? Dah ipray. Arrange marriage. Hendah angin aja. Ah, zaman dulu korang pun macam ni, nama kita leh alih alih. Ia pada trend ni macam lelaki lain orang tu. Ah. Anda ramai yang arrange itu itu. Ila, ila itu baru ila. Apa korang pun arrange ni. Arrange ni. Okay. Sabit. Sabit. Okay. Life ni, love marriage jangan usah arrange marriage jangan usah. Angin aja choice. Ada marriage itu lah orang ni. Hello, okay, thank you. Okay, hello, entah apa ini. Arif. Okay, life ni love marriage jangan istimewa, atau arrange marriage jangan istimewa. Love itu arrange. Love yang mana love itu arrange itu mana? Prime itu itar sama itu itu. Oh, angin apa? Istimewa, entah angin apa yang mesti kerana. Istimewa lah, prime kan orang lelaki tiada istimewa. Oh, prime kan hari lembu. Ia single. Single. Guys, college, college ada juga orang lagi begini kat tengok orang apa? Okay. Entah apa ini. Achu. Achu, okay. Bro, life ni arrange marriage jangan istimam, atau love marriage jangan istimam. Love marriage. Love marriage. Entah kan? Agaknya. Agaknya. Ada mana tak pergi? Okay, pas single ano? Pas single ano. Single ano. Okay, life ni love marriage istimam. Entah kan? Parang kan ada? Abi pas, nama la alkara understand dia macam. Konsepan. Oh, posting ni ala understand dia tu. Nala manusia kita. Love marriage ya na. Istimam. Semua orang obviously ada ikhlas lah. Nah, ini yang macam mana love marriage ada lain, kalau ni ikhlas, ni leh. Okay, naik. Adil. Adil, okay. Life ni love marriage yang macam arrange marriage macam. Anggana baca baca love marriage. Love marriage ada perang kerana love marriage. Eh, apa anggana ke perang ni? Baca marriage ni istilah, istilah. Ini awal itu kan dulu lah, opus tiga ni ada ciri. Kamu tahu ibu rumah mangen lola korang sekarang arrange aye lu, baru ini hari hari ada gitu. Kalau marriage je, orang dua arrange itu, seta apa, anggal itu. Korek, kita alkali arrange na, ada ikut love marriage ni dah gua. Arrange marriage ni anggalnya ada seta pun dah gua. Ah, tuan dah love marriage ni kurang istimewa. Okay.
മാധവ് ഓക്കെ. ലൈഫിൽ ലവ് മാരേജ് ആണ് ഇഷ്ടം, അറേഞ്ച് മാരേജ് ആണ് ഇഷ്ടം? ലവ് മാരേജ് ആണ് ഇഷ്ടം. എന്താ അങ്ങനെ പറയാൻ കാരണം? ലവ് ഒരാളെ ലവ് ആയിട്ട് കല്യാണം കഴിക്കുന്നതല്ലേ വേറെ ആരും സെറ്റ് ആക്കി തന്നെ കല്യാണം കഴിക്കുന്നതും ഭേദം. അറേഞ്ച് മാരേജോട് ഇഷ്ടമല്ല? ഇഷ്ടക്കേടില്ല, പക്ഷെ ഐ പ്രിഫർ ലവ് മാരേജ്. എന്താണ് പേര്? ഓക്കെ. ലൈഫില് ലവ് മാരേജ് ആണ് ഇഷ്ടം, അറേഞ്ച് മാരേജ് ആണ് ഇഷ്ടം? ലവ് മാരേജ്. എന്താ പറയാൻ കാരണം? ലവ് മാരേജ് ആണ് ഇഷ്ടം, അറേഞ്ച് മാരേജ് ആണ് ഇഷ്ടം? ആക്ച്വലി ഐ ഡോണ്ട് ലൈക് മാരേജ്. ഓ സിഗ്മ ബോയ് ആണോ?